Hello. Saya Zamri, saya Amira. Kamera dah roll dah. Saya Zamri, saya Zamri. Awak dah silap. Cepat amat. Saya Zamri, ini ayah saya Amira. Saya dah tengok dalam Instagram lah berkenan design semua sekali. Kan itu memang jalan kat Homedec tu. Dia pun explain quotation apa semua. Terus ambil je lah. Sampai last minute pun ada juga perubahan. Tengok dalam Instagram pun memang dah berkenan dengan Compact Plus dah. Time tu rasa memang yakin lah. Dia design nampak macam kayu. A lot better than countertop yang lain. Zamri Zoey, dia boleh cakap sebab saya banyak deal dengan Zoey juga lah. Dedicated lah orang cakap. Macam memang buat kerja betul-betul. Macam sampai habis pun ada any issue ke apa, kita boleh refer dan dia pun akan, saya perlu datang ke Mizan tu. Ada sekali tu dia datang, memang dia sendiri ambil pintu bawa balik. Macam backsplash pun walaupun bukan related sangat kan. Patutnya kami akan buat kayu juga. Masa hujung-hujung tu Zoey macam bagi idea lah dan terus proceed dengan ni. Calon Zoey, thank you for good service. Orang datang rumah pun orang tanya kitchen bagaimana, kami memang cakap buat kat card. Customer service ataupun salesperson dia tu memang sangat tip-top. So memang tak ada any complain dengan Zoey cara handle dia tu. So best lah untuk Zoey. Installation pun kita tak expect dia smooth. Dan memang dedicated lah worker dia pun. Daripada even consultation dengan Zoey, tambah installation, semua yang okey. Photographer pun okey. Photographer okey, friendly.